Hadis ke-22. Syarat asas masuk syurga. Daripada Sayyidina Abu Abdullah Jabir bin Abdullah Al-Ansari radhiyallahu anhu bahawa seorang lelaki bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau berkata, "Apa pandangan tuan sekiranya aku mengerjakan solat fardu, berpuasa pada bulan Ramadan, menghalalkan perkara yang halal serta mengharamkan perkara yang haram, dan aku tidak melakukan lebih daripada itu? Adakah aku akan masuk syurga?" Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya." Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Maksud kata-kata aku mengharamkan perkara yang haram ialah aku menjauhinya. Maksud aku menghalalkan perkara yang halal ialah aku melakukannya di samping meyakini ia halal. Pengajaran hadis: pertama, berusaha bersungguh-sungguh melaksanakan ibadah terutama solat fardu dan puasa pada bulan Ramadan. Kedua, melaksanakan perkara yang halal dan meninggalkan perkara yang haram. Ketiga, melakukan amalan yang harus seperti bersukan, berhibur dan hobi yang tidak mengabaikan kewajipan. Keempat, meyakini syariat Islam adalah yang terbaik.